Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Kolej Matrikulasi Kelantan ingin mempersembahkan projek inovasi yang bertajuk 5PS 5P Domain, iaitu 5 perkara sebelum 5 perkara dalam menentukan domain sesuatu fungsi. Konsep permainan diperkenalkan bagi menyampaikan bagaimana domain diperolehi dengan menggunakan projek inovasi kami ini. Bahan-bahan penting semasa bermain dam ular tangga. Yang pertama, dam ular itu sendiri. Yang kedua, kad untuk menerangkan 5 perkara sebelum 5 perkara. Yang ketiga, koleksi set soalan. Keempat, sepasang dadu dan juga penanda bagi setiap kumpulan. Perkara yang pertama ialah bersyarat. Contohnya, X kuasa 2 tambah 1 dan diberikan syarat di situ X lebih besar sama dengan 0, maka domain merupakan syarat itu sendiri. Maka domain bagi fungsi di atas ialah bermula daripada 0 sehingga infinity. Perkara yang kedua adalah pecahan. Contoh soalan adalah seperti berikut. X tolak 1 hendaklah tidak sama dengan 0, maka X tidak boleh bersamaan dengan 1. Maka domain bagi fungsi pecahan di atas adalah negatif infinity sehingga 1, union 1 sehingga infinity, di mana nilai 1 tidak boleh disentuh. Perkara yang ketiga merupakan set. Untuk set, kita kena perhatikan nilai di dalam set. Contohnya, punca X tambah 3, maka X tambah 3 hendaklah lebih besar sama dengan 0 dan X lebih besar sama dengan negatif 3. Maka domain bagi fungsi di atas adalah bermula daripada negatif 3 sehingga infinity. Perkara yang keempat merupakan log. Pelajar perlu melihat nilai di dalam kurungan. Nilai tersebut, X tolak 4, hendaklah lebih besar daripada 0, maka X lebih besar daripada 4. Domain bagi fungsi di atas ialah 4, infinity, di mana 4 tidak termasuk. Perkara yang terakhir ialah ln, dan pelajar perlu memerhatikan nilai di dalam kurungan. Contoh soalan adalah seperti berikut. X tolak 5 hendaklah lebih besar daripada 0 dan X lebih besar daripada 5. Maka domain bagi fungsi di atas adalah 5 infinity, di mana nilai 5 tidak termasuk. Jom kita perhatikan bagaimana permainan ini dimainkan. Yang pertama, balingan sepasang dadu. Katakan lokasi terkini berada pada nombor 14. Terdapat gambar tangga, jadi pemain perlu memilih kad soalan secara rawak. Pemain akan diberi masa untuk menjawab soalan. Sekiranya betul, maka akan naik tangga sehingga ke nombor 20. Seandainya jawapan yang diberikan adalah salah, maka pemain tetap berada pada petak yang ke-14. Contoh yang kedua, katakan nilai terkini ialah 79. Maka simbol ular di situ mengenakan proses pemilihan kad secara rawak. Setelah kad diterima, pemain perlu menjawab soalan. Sekiranya jawapan yang diberikan adalah tepat, maka pemain akan kekal pada petak yang ke-79. Sekiranya jawapan yang diberikan adalah salah, maka pemain perlu turun daripada petak 79 kepada petak 43. Kumpulan yang berjaya mendapat petak yang ke-100 merupakan pemenang bagi pertandingan ini. Itu sahaja daripada kumpulan kami. Diharap inovasi kami ini dapat membantu pelajar di luar sana mencari nilai domain bagi sesuatu fungsi.
Sekian, terima kasih.